Masya Allah, kami pergi ke Mekah. Orang lain cakap Mekah itu padang pasir tandus. Kami pergi, Mekah menghijau bumi. Saya pi tahun ni, bulan 6 Ramadan, masih padang pasir. Saya pergi bulan 12, 6 bulan sahaja, bumi Mekah hijau. Bukit yang dipanjat oleh Nabi yang kita dengar masa Nabi panjat berdarah kaki sebab batunya tajam, apa, ranting-rantingnya berduri, tiba-tiba menghijau macam mana kita duduk di New Zealand. Ha. Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Terima kasih. Barakallahu fiik. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Khair. Terima kasih kepada Tuan Pengerusi Majlis, dua orang Tuan Pengerusi Majlis yang diraikan, pihak Masjid Meranti yang sudi memberi ruang kepada karnival jelajah lambaian Baitullah. Betul ya? Lambaian Kaabah. Sebab ini adalah karnival kami yang ketiga, maknanya yang masih di peringkat awal untuk kami buat satu karnival, dan saya sangat mengharapkan sebarang cadangan boleh tuan-tuan bagi kepada paling dekat sekali kaunter kami, Mahabatin belakang ni. Ada sebarang cadangan untuk karnival ini ditambah baikkan ataupun sepatutnya ada perkara yang perlu dikurangkan, sangat amat kami alukan. Booth kami ada di belakang Mahabatin, tuan-tuan boleh tolong tulis. Okey. Yang kedua, terima kasih juga kepada semua yang hadir hari ini kerana sebagai tanda sokongan kepada karnival hari ini dan kepada proses-proses karnival ini yang akan datang. Sebab kami tak boleh nak sangka kata walaupun pukul 2:30 petang macam ni yang panas, tuan-tuan masih ada di bawah dan masing-masing masih mengipas-ngipas. Itu satu ta'ajub, satu ta'ajub. Bagi saya itu satu ta'ajub. Panas dan tuan-tuan berkipas-kipas. Saya pun kalau ikut tadi kena kipas juga. Tapi sebab ada kipas ni, Alhamdulillah. Teringin nak pusing kipas ni kat tuan-tuan. Tapi saya tahu itu pengorbanan paling besar yang saya buat. Jadi saya kena ada kat sini. Minta maaf. Dari kat saya. Okay, yang kedua. Yang ketiga, saya rasa sudi ikut saya mengatakan kepada sahabat baik saya, Haji Ridwan. Belakang tu, baju merah tu. Satu orang yang merupakan pengurus kepada Mahabatin Travel, yang memberikan kepercayaan kepada saya untuk bekerjasama dan memberikan sebahagian daripada bahagian dia di dalam Mahabatin kepada saya. Dikala orang lain mungkin tak percaya, tapi beliau percaya kepada saya. Okay, kalau tuan-tuan jumpa beliau dan nampak beliau di mana-mana, beliau adalah rakan saya di dalam Mahabatin Travel and Tours. Satu orang yang memberi kepercayaan pada saya dan saya berterima kasih banyak-banyak pada beliau kerana bagi saya duduk dalam satu dunia baru bagi saya. Sekali lagi saya akan share dengan tuan-tuan. Tuan-tuan jangan takut. Yang ketiga, baik. Selepas alu-aluan yang begitu, eloklah sekiranya kalau kita sama-sama menghadiahkan bacaan Al-Fatihah sebagai mukaddimah majlis ilmu ini kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ahli keluarga baginda, isteri-isteri baginda, sahabat-sahabat baginda dan sekalian kaum muslimin dan muslimat. Yang mana yang boleh jadi di kalangan muslimin-muslimat itu mereka biasa berjemaah di masjid ni. Tetapi Allah ambil mereka lebih dahulu daripada kita.
Kita hadiahkan Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Terima kasih tuan-tuan. Okey. Jadi sebagai soalan yang pertama kepada semua, untuk memastikan majlis kita hari ini bukan saya seorang aja yang ada. Jadi saya nak tanya, semua sihat ke? Allah, lemahnya cara jawab macam sakit. Sihat ke? Ha, baru dengar suara. Sihat wal afiat, alhamdulillah. Ahlan ustaz. Ahlan, ahlan. Ahlan, ahlan. Kalau nak make sure, boleh tak? Boleh tak? Saya dengar dah tadi. Saya tanya, semua sihat ke? Semua sihat. Bagus dah. Tapi boleh jadi tuan-tuan duduk-duduk daripada sini tadi, tuan-tuan tak dan tanya orang sebelah. Boleh tak tolong tanya orang sebelah? Sihat ke orang sebelah? Tanya, sahab, sihat ke? Ha. Betul. Tanya, sahab, sihat ke orang sebelah? Sihat ke? Mereka sihat ke? Ha, sihat. Alhamdulillah. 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 Mana tuan pengurusi majlis? Tuan pengurusi majlis sihat ke? Alhamdulillah, sebab tadi nampak mempenguruskan nampak macam slow, sedih. Karnival tak boleh sedih. Panas macam mana pun dia kena seronok juga. Okey, dah semuanya seronok macam tu, saya bagi tahu satu dulu. Tujuan jelajah macam ni dibuat, ini pertama kali. Selepas 16 tahun, Andalusia dan anak-anak syarikat Andalusia. Ni semua ni anak syarikat Andalusia ni. Semua ni. Ini saya tak kenal. Siapa dia? Saya tak kenal. Saya tak kenal. Selepas 16 tahun beroperasi, Andalusia rasa macam nak ucap. Selain daripada terima kasih, Andalusia teringin juga nak bagi tahu kepada tuan-tuan semua bahawa Andalusia dan juga anak-anak syarikatnya, iaitu Faizin ada, apa itu, siapa lagi? Faizin ada, Labbaik ada, Makbul ada. Yang paling handsome Mohabatin lah. Tuan-tuan, dia ada. Jadi, sekadar nak bagi tahu kata, kami dekat dengan tuan-tuan dan kami cuba untuk menyampaikan kepada tuan-tuan ilmu berkaitan umrah dan haji. Okay, tuan-tuan tengok saya elok-elok, saya sebut. Tuan-tuan jangan terkejut. Hari ini, boleh jadi siapa sahaja yang pergi umrah bermula daripada bulan lepas, mereka akan balik dan cerita dekat tuan-tuan benda yang berbeza daripada 5-6 tahun yang lalu. Tak jauh. Saya pergi umrah bermula daripada tahun 2012. Saya pergi umrah start daripada 2012. Masa saya belajar, saya tak ada duit. Habis duit saya dekat pengajian dengan syekh sahaja. Balik Malaysia, saya tak pergi ke mana. Tahun 2012, rezeki orang bagi. Start daripada situ, saya pergi umrah sampai sekarang. Maknanya 2012, 13, 14, 15, 16, 17, 18, hampir 7 tahun. Tuan-tuan tengok elok-elok saya pesan. Siapa yang pergi umrah 2012 dengan saya, dengan yang pergi dengan saya bulan lepas, bulan 12, jalan ceritanya akan berbeza. Antara yang berbeza ialah siapa yang pergi umrah baru-baru ni ataupun sebulan yang lepas ataupun awal bulan 10, mereka akan bagi tahu kata, Masya Allah, kami pergi ke Mekah. Orang lain cakap Mekah itu padang pasir tandus. Kami pergi Mekah menghijau bumi dia. Saya pi tahun ni bulan 6 Ramadan, masih padang pasir. Saya pergi bulan 12, 6 bulan sahaja, bumi Mekah hijau. Bukit yang dipanjat oleh Nabi yang kita dengar masa Nabi panjat berdarah kaki sebab batunya tajam, apa, ranting-rantingnya berduri,
tiba-tiba menghijau macam mana kita duduk di New Zealand. Ha. Walaupun dalam sebahagian riwayat hadis mengatakan itu sebagai tanda akhir zaman, tetapi saya bagi tahu dekat tuan-tuan, akhir zaman bukan salah satu sebab untuk bagi kita sedih. Kalau tidak hadis Nabi berkaitan dengan siapa ada biji benih di tangan dia, esok kiamat, tanam biji benih itu. Itu menunjukkan Nabi suruh kita meneruskan kehidupan. Soalannya ialah, apa lagi benda yang akan timbul di bumi Mekah sebagai tanda-tanda akhir zaman? Tajuk ni saya tak cerita di sini. Saya hanya timbul soalannya, saya tak jawab. Saya tak jawab. Okey, sebab saya nak bagi tahu dekat tuan-tuan, antara tugas kami adalah untuk memberikan ilmu umrah kepada tuan-tuan. Sebagai contoh, jumhur sepakat mengatakan bahawa, oh kejap, sebelum tu, kepada para alim ulama, para asatizah, ustaz-ustaz, ustazah-ustazah, tok-tok guru, ini semua ustaz-ustaz yang mana yang ada di sini, ada salah silap daripada saya, berikan teguran. Ini karnival, kita sonok-sonok. Silap aja boleh tegur terus aja, tak ada masalah. Okey? Baik. Saya sambung. Jumhur ulama sepakat, siapa yang buat umrah, dia mesti kena tawaf di Baitullahil Haram, Kaabah. Oh, tak ada Kaabah dalam ni. Aduh, saya ingatkan ada tadi. So, Kaabah. Dan salah satu tanda syarat kita nak sah tawaf Kaabah, dia mesti bahu kiri mengirikan Kaabah. Makna kata, dia tak boleh tawaf pusing ke belakang macam ni. Mesti bau, mesti kena ada. Kalau bau lari daripada Kaabah, sah tak sah pusingan tu? Jawapannya tak sah lah. Betul? Eh? Kena buat balik semula pusingan itu. Tapi tuan-tuan pergi ke Mekah hari ini, tuan-tuan tengok berapa ramai orang yang tawaf, bahu dia tak kena dengan Kaabah. Dan semuanya menyangka, kami ni sedang tawaf. Itu bahaya. Sebab, mai saya bagi gambaran kepada tuan-tuan. Kaabah yang original. Kaabah yang original, kalau saya pusing, abang pegang kamera. Saya nasihatkan abang, peganglah dengan kamera tu sebab saya banyak bergerak. Nanti abang punya gambar tak ada lah dalam tu nanti. Okay? So, Kaabah yang original, bila pusing dia, dia bulat tau. So, bila kita pusing dia, kita akan baca apa nama Rabbana atina fid dunya hasanah. Kalau yang standard dia jalan macam ni, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Sebab okey, nanti dulu nampak saya macam jalan bersahaja pula, tak apa, sekali lagi lah, perbetul boleh lah. Dak, dia sebab dia sepatutnya kita macam ni, tapi sebab ramai orang, zaman Rasulullah boleh, zaman kita tak boleh, sebab ramai orang kita baru, oh dah ada orang lah, dah tak boleh dah. Kita berjalan ya, betul ya? Kita berjalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabana. Kalau kita berjalan macam tu, kita baca 3 kali. Itulah jarak panjangnya Kaabah. Ya, kalau saya boleh dapatkan gambaran dia, saya duduk di sebelah sini. Mampuilah abang, kameraman. Carilah aku di mana nak cari. Okey? Kalau saya baca macam ni kan, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Saya berhenti dekat sini. Maknanya daripada situ sampai sini baru satu. Makna ada 3 kali lagi panjang ni. Maknanya kalau daripada pagar tu sampai kepada tembok masjid ni, itulah besar Kaabah. Original. Original. Jadi kalau kita tawaf dekat, memanglah bau kita akan cantik. Contohnya kalau kita, saya pun dah tak tahu wire mana satu lah. Okey, ni wire lain. Simpan dalam bukit. Kalau kita, Kaabah original besar ni, dia tinggi. Tinggi dia mungkin saya rasa, tengok sikit loh. Tinggi rumah ni ya, atas dia sikit. Tinggi rumah ni ya, tinggi. Tinggilah, tinggi. Jadi kalau kita tawaf dekat macam ni, no problem. Rabbana atina fid dunya. Kalau orang datang ramai, langgang dia. Allahu Akbar. Bau kita masih lagi dalam Kaabah sebab dia petak. Bau kita tak takut.
Kan kita tengah jalan, orang langgar kita, Allah. Masih lagi dalam Kaabah. Betul? Jaranglah kalau semayang dekat, apa, tawaf dekat, orang tolak kita berpusing. Jaranglah. Jaranglah. Tengah jalan-jalan, orang tolak kita. Allah. Jaranglah, jarang, jarang. Jarang sangatlah. Berpusing-pusing ni macam tu. Kalau macam tu, salah. Tapi kalau tak, dia macam ni je. Problemnya sekarang, tengok sini sudah. Duduk bawah teduh, berkipas aja. Dekat sana bumbung tak ada. So orang akan memilih untuk tawaf dalam bangunan. Dalam bangunan, okay, tengok elok-elok. Saya suka yang ni ada di sini. Okay, tengok eh. Bayangkan, ini badan Kaabah, ini soft dia bulat. So dia ada garisan. Satu, dua. Maksudnya bila kita pusing, kita kena jalan pusing macam tu. Dia pusing. Ha. Dia bukan lurus. Jadi kalaulah saya berjalan dekat sini, cuba tengok kemah kita. Kemah kita lurus macam tu. Orang duduk dalam bangunan, dia nampak lurus, dia jalan macam ni. Kalau macam ni, okey. Tapi bila dia berlurus, sini dah pusing. Dia tak pusing. Dia masih lurus. Nampak? Bau dia dah keluar Kaabah. Bau dia dah keluar Kaabah. Berapa ramai? Majority. Sebab dia tak ikut line bawah. Jadi bila kita ikut line bawah, kalau kita pusing macam tu, kita jalan macam ni kan? Saat lagi bila sini, kita kena elak macam ni. Dia kena tawaf macam ni. Ha. Dia kena tawaf macam tu. Ha, berapa ramai orang yang tak pesan? Sebab itu saya mai hari ni, saya nak cerita dekat tuan-tuan tentang macam tu. Supaya daripada awal tuan-tuan dapat ilmu yang betul tentang macam mana kita nak mengerjakan umrah. Ha, tapi bahagian saya hari ni bukan cerita tu saja. Saya kena cerita dekat tuan-tuan berkaitan dengan salah satu sejarah awal tempat itu yang menjadi pengajaran untuk kita. Apa dia? Sembahyang. Hari ini saya kena cerita dekat tuan-tuan tentang sembahyang. Pukul apa kita? Okay. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sekarang kena tanya dulu. Abang-abang yang duduk berpanas tu selesa kah? Tak mau masuk bawah kemah. Boleh gerak depan sikit. Kakak angkat kerusi depan sikit. Mai depan sikit. Tak apa. Bagi orang duduk dalam kemah, masuk bawah kemah. Tak ada masalah. Datang. Yang masjid ni daripada semua. Ini semua first class ni. Ini jangan lupa. First class. Second class yang belakang tu. First class mana? Masuk bawah kemah, masuk bawah kemah. Bagi teduh, bagi teduh. Mai belajar sama-sama. Mai belajar sama-sama. Tak apa. Ejah lu pelan-pelan. Masuk abang, bagi teduh, bagi teduh. Okey, mai duduk, mai duduk. Elok-elok. Ni tengah ni kosong. Ha? Mai. Ha, kipas hello tak apa, berkipas hello. Saya pun panas, minum sikit tuan-tuan, kejap. Thank you. Hang pegang, kalau nak minum, minum. Saya pergi balik kat aku. Hang pegang, ya? Nak minum, minum. Kita share. Apa salahnya? Baik kat kawan hang, sikit. Tak apa. Yang itu cukup. Tu budak-budak tu minum, okey. Sedap, boleh. Okey. Baik. Okey. So sekarang macam ni, nampak semua macam berkipas lah. Tuan-tuan nak mengaji ya panas-panas ni.
Nyanyi je lah senang. Ayahanda dan bunda muslimin dan muslimat, semua yang hadir karnival untuk lambai, apa, jelajah lambaian Kaabah. Hari ini saya diminta, macam ni, saya bagi tahu dulu. Kalau tuan-tuan nak dengar berkaitan dengan umrah macam yang saya cerita, setiap hari Ahad di Pejabat Mahabatin, saya akan mengajak di situ setiap hari Ahad. Tak kisah, orang kata apa, berapa ramai, banyak mana, tang mana, travel mana pun, even Andalusia pun, masuk tempat kami, kami akan cerita sama sahaja. Cumanya hari ini saya diminta untuk cerita tentang solat. Itu je. Okay? Sebab perkara penting sekali di sana adalah solat. Semua orang akan dengar saya cakap, semua orang macam tak percaya. Tapi saya nak bagi tahu kata, tuan-tuan tolonglah percaya. Kenapa? Salah satu sembahyang yang orang paling malas nak buat dekat sana ialah sembahyang jenazah. Sedangkan di sana, setiap kali habis sembahyang, Tok Imam bagi salam ya. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Tok Imam bagi salam macam tu. Lepas tu kita semua bagi salam. Astaghfirullah. Tiba-tiba akan ada pengumuman. Assalatu alal amwati wal atfal yarhamkumullah. Betul eh? Dia akan ada pengumuman. Apa pengumuman dia tadi tu? Itu bukan azan, jangan silap. Dia kata, as-salatu, ada sembahyang, alal amwat, ke atas jenazah yang ramai, wal-atfal, dan anak-anak kecil yang jadi jenazah yang meninggal. Yarhamkumullah, semoga semua dirahmati oleh Allah. Dia buat pengumuman. Tetapi berapa ramai orang yang bila Tok Imam takbir nak sembahyang jenazah? Allahu Akbar. Orang kita duduk baca Quran, orang kita duduk zikir, orang kita duduk sembang, ada yang paling tak guna, dia boleh bangun, dia boleh belah. La haula wala quwata illa billah. Esok kalau kita mati, kita harap orang sembahyang kita. Oh. Tapi orang lain mati, kita tak mau sembahyang. Oh. Saya habaq satu. Dalam satu hadis Nabi, aw kama qal, Nabi kata, hak seorang Muslim ke atas seorang Muslim adalah bila dia jenazah, kita kena sembahyang dia. Okay? Kita uruskan dia. Kemudian Nabi beritahu kepada para sahabat, Nabi kata, ni saya terjemah Melayu lah tuan-tuan. Tengah-tengah hari panas ni tak cakap Arab tuan-tuan, panas. Dia kata apa? Nabi kata, siapa yang sembahyang jenazah, bagi dia satu qirat. Siapa yang sembahyang jenazah, bagi dia satu qirat. Siapa yang sembahyang jenazah, kemudian dia ikut jenazah pergi ke kubur, bagi dia dua qirat. Okay? Para sahabat tanya, Nabi, qirat ni binatang apa? Sebab tak pernah guna, orang Arab tak pernah guna perkataan qirat sebelum tu. Apa yang Nabi maksudkan dengan qirat? Alah, macam kita hari ni, macam perkataan OMG lah. Betul eh? Sebelum ni tak pernah orang pakai OMG. Tak pernah orang pakai OMG. Apa-apa terkejut je, OMG. Tak pernah orang tak pernah pakai. Tapi hari ni ada istilah tu. Jadi orang pun tanya, OMG ni binatang apa? Oh, okey, orang semua tahu. So, Nabi pun sama. Nak tarik minat sahabat, Nabi kata, siapa semayang jenazah? Satu qirat. Siapa semayang jenazah? Turut jenazah. Pika kubur. Dua qirat. Para sahabat tanya, ya Rasulullah, qirat ni binatang apa? Nabi kata, qirat ini satu qirat bersamaan pahalanya sebesar bukit Uhud. Siapa yang sembahyang jenazah, pahala dia sebesar bukit Uhud. Siapa sembahyang jenazah, turut jenazah pergi ke kubur, dua bukit Uhud. Allah bagi. Itu kalau biasa. Kalau Mekah, kali berapa? 100,000 bukit Uhud. Dia boleh duduk tak sembahyang. Teruk lah. Ha. Boleh tinggal. Seolah-olah sepatutnya Tok Bilal lah kot no yang buat pengumuman tu rasanya. Tok Bilal tu, dia patutnya dia pengumuman dia bukan ada sembahyang jenazah dan juga jenazah anak kecil yarhamkumullah. Bukan. Patutnya jenazahnya pengumuman dia, Allah nak bagi pahala dua bukit Uhud, siapa mau? Berebut orang sembahyang.
Siap boleh tanya lagi, hari ni tak ada jenazah? Sebab kita tak reti. Sebab kita tak faham besar mana pahala dia. Bayangkan siapa yang pergi Mekah, 7 hari dia duduk Mekah, saya duduk tunjuk kat dia, sebab ni student saya. Mereka baca Quran, mereka mengaji dengan saya. Ni student saya. Mereka budak bagus. Apa? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Semayang jenazah, aku nak kata apa tadi, aku lupa. Ha, 7 hari lah, itu silap lah. 7 hari duduk Mekah, siapa yang pergi buat umrah, patutnya dia balik, dia boleh act dengan kawan-kawan dia. Hampa jangan tanya pahala baca Quran aku. Semayang jenazah aku pun lebih banyak daripada hampa. Ha. Setiap kali lepas semayang, pahala semayang jenazah aja berkandak. Tapi orang tinggal. Sebab apa? Maafkan saya. Kita masih lagi rasa semayang tu kecil. Tambah pula semayang jenazah. Tak ada rukuk. Tapi first time orang kita tak tahu. Dia pi. Dia ingatkan tu azan ke apa. Dia tak pandai bahasa Arab. As-salatu ala lamuan wa'amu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 '
lah. Ah, semayang. Dia pun bangun. Allahu Akbar untuk imam. Kita semua pun Allahu Akbar. Sekali lagi, takbir kedua betul? Allahu Akbar. Orang lain takbir, dia pergi rukuk. Dia tahu dia salah, terus dia perbetul kasut dia. Jahanam. Bunga. Tak tu, sebab tu saya cerita, sebab ramai orang dia tak tahu. Tambah pula hari tu sujud sejadah. Kami baru pergi baru ni kan. Tok Imam sujud sejadah. Tapi Tok Imam macam biasalah. Dia tak buat pengumuman macam kita dekat sini. Sebab tu dalam mazhab Imam Syafi'i, sunat Tok Imam bagi tahu dekat makmum ada sujud sejadah. Sunat. Ada setengah imam baca, ada setengah imam dia bagi tahu, ada sujud sejadah, ada setengah imam bagi tahu. Lepas tu semayang, semayanglah sujud sejadah. Allah Akbar. Orang kita tak pernah, dia duduk dengar yang sedap ya. Duduk layan sedap, sujud sejadah. Apa? Innama amruhu, innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha kharru sujjadan wa sabbahu bi amdi rabbihim wa hum la yastakbirun. Allahu Akbar. Tu dia pakat rukuk semua. Lepas tu yang rukuk tu pula sebab Tok Imam baca sedap. Maka bila dengar tu tutup mata. Allahu Akbar. Duk rukuk. Lepas tu dia kata lama Tok Imam sini rukuk. Beza yang dia sedap time bila? Time bangun. Sebab Tok Imam bangun tak kata sami Allahumma hamidah. Tok Imam kata Allahu Akbar. Tok Imam balas, Allahu Akbar. Dia pun bangun dengar. Lain Tok Imam dekat sini. Sat lagi bercelaru lah. Dia bagi-bagi salam, dia kata, pelik kan? Imam sini dia rukuk, dia tak sujud-sujud. Dia kena tahu, dia kena tahu ilmu tu kena ada. Jadi saya bagi tahu siap-siap dekat tuan-tuan. Baik. Itu antara sebagai sebahagian apa yang saya nak cerita dengan tuan-tuan. Baik, jadi memandangkan hari ini berapa bulan? 30 lah? 30 lah? 30 hari bulan 12 betul? Hari bulan 12 berapa? 30 ke 31? 31. Hari ini 30. Dia ada 31 hari. Jadi memandangkan kita berada di hujung tahun. Biasanya, tuan-tuan ambil lah semua anak-anak syarikat, termasuklah syarikat-syarikat lain yang ada di sini. Setiap kali hujung tahun, semua orang akan tutup akaun, akan kira untung rugi, akan kira berapa banyak mereka dapat, akan kira berapa banyak mereka sumbang kat orang, akan kira berapa banyak kita berjaya buat sale dan sebagainya. Maka dengan semangat akhir tahun orang tutup akaun, saya kata dekat tuan-tuan, jomlah sama-sama kita kira tengok akaun semayang kita. Berapa banyak kita semayang cantik, berapa banyak lima waktu penuh. Minta maaf. Semalam saya di sebuah negeri. Hari Jumaat saya di sebuah negeri.
tak bolehlah dinamakan negeri bah. Nanti tuan-tuan carilah. Ha? Tak cari pun tak apalah. Tahu sudahlah. Jadi bila saya duduk di negeri itu, saya nak ceramah. Sebelum saya ceramah, pengarah lembaga masjid dia naik pentas dulu. Cakap dulu. Apa kata pengarah dia? Pengarah dia kata, dia bagi salam. Assalamualaikum. Lepas tu dia kata, kami, dia panggil mana lembaga masjid negeri tersebut. Kami baru saja habis muzakarah semalam. Dan dalam muzakarah itu mendapati bahawa rakyat di negeri ini, negeri tempat tu lah, bukan sini, negeri tempat tu, yang semayang cukup 5 waktu hanyalah 20% orang sahaja. Oi, jangan tuan-tuan. Sedangkan penduduk Islam di negeri tersebut plus minus lebih kurang 700 ribu orang. 700 ribu orang untuk sebuah negeri, orang Islam, 20% adalah sebanyak 140 ribu orang sahaja yang semayang cukup 5 waktu. Tuan-tuan jangan marah lah. Kalau hari ini, maaf lah, negara kita panas, tak sama macam zaman ayah kita dulu. Negara kita ada berlaku kerosakan, negara kita berlaku macam-macam. Sedangkan kita punya semayang tak cukup. Ini saya bagi tahu ni. Bersempena semangat hujung tahun ni, jom Zat, kita muhasabah. Hari ni kita perkemah elok. Yang mana yang tak kena, yang mana yang kena teruskan. Yang mana yang tak kena, kita perkemah bagi cantik, bagi elok balik. Tak apa, tak apa. Sebab Allah dia suka orang perkemah kesalahan dia. Perkemah balik yang mana salah. Perkemah balik yang mana salah. Okay, tengok contoh. Kita list satu-satu. Semayang 5 waktu, 1 sampai 10. 1 kira tak semayang langsung, 10 cukup 5 waktu. Kita duduk tang mana? Kita hitung sendiri. Mai pula semayang sunat boh, semayang apa, bukan rukun semayang boh. Berapa banyak masyarakat kita yang masih lagi baca Qul Wallahu Ahad? Salah. Qul Wallahu Ahad tak betul. Qul Huwallahu Ahad. Bukan Qul Wallahu Ahad. Di mana U? Berapa ramai yang baca Qul Huwallahu Ahad? Salah. Bacaan betul ini ya. Qul huwallahu ahad. Hu. 1 2. Berapa banyak yang baca Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas? Tak boleh. Maliki yaumiddin betul. Malikin nas laju. Malikin nas. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Itu ramai masa tahlil, masa baca Yasin, cuba dengar. Penuh baca. Qul a'udzu birabbin nas, malikin. Salah. Antara kesalahan besar nanti dua surah tadi tu, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbin nas, tak apa, bukan surah wajib dalam Fatihah. Dalam sembahyang surah wajib Fatihah. Fatihah salah. Dia kata ustaz sok bohong. Orang Malaysia baca salah. Tidak salah pada susunan, salah pada segi bacaan. Tang mana? Sebab rata-rata orang Malaysia kita baca Quran perlahan, maknanya kita makmum. Okey, nanti lu kena tanya. Dalam ni semua tu imam kah? Confirm bukanlah, tudung belakang. Confirm lah makmum sepanjang ayat, betul? Ha. Kita baca kuat, betul. Baca kuat betul. Saya risau bacaan pelan.
Tengok elok-elok. Bismillahirrahmanirrahim. Clear? Bismillahirrahmanirrahim. Clear? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Betul? Ar-Rahmanirrahim. Kalau baca kuat. Kalau baca kuat. Tapi kalau baca dalam semayang, kita tak baca macam tu, betul tak? Kita baca macam mana dalam semayang, kita akan baca pelan. Kalau baca pelan, bunyi macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak betul? Kan itu bacaan dalam semayang kita, betul tak? Betul lah, tuan-tuan baca macam tu, betul lah. Takut pula nak angguk dah. Ha. Janganlah takut, ni bukan marah. Nasihat. Tengok elok-elok. Bila kita baca, contohnya, saya bagi kat budak-budak. Saya bagi kat abang. Saya bagi kat siapa saja mikrofon. Saya kata tolong baca Ustaz surah Fatihah. Bila dapat mikrofon, automatically orang akan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Orang akan baca macam tu. Tapi macam semayang, Allahu Akbar. Zuhur tadi. Kita akan baca macam tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita akan baca Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak betul? Bacaan pelan itu yang ditakuti ada salahnya sebab kita duk buat macam baca darah. Tengok elok-elok. Saya kuatkan suara saya bacaan pelan tadi. Tengok kesalahannya di mana. Pertama dan paling utama. Kalimah Ar-Rahman Ar-Rahim. Bila kita baca kuat, kita baca macam ni. Ar-Rahmanir-Rahim. Clear? Tapi bila kita baca pelan, kita cenderung untuk baca Ar-Rahmanir-Rahim. Salah, mana pula Ar-Rahman? Ar-Rahmanir-Rahim. Ha, masing-masing pakat kumat kami dah. Itu dia. Punca dah. Ha, betul tak? Ha, sebab itu saya cenderung nak. Dah, benda simple. Benda simple. Kalau kita baca perlahan sesama kita macam tahlil, kita duduk sebelah-sebelahan, kita duduk sebelah-sebelah. Illa syarafina minal muzaffar Rasulullah SAW alaihi wasallam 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 alaihi Sebab baca pelan. Itu kesalahan utama. Baru masuk kesalahan yang lain. Sebab Ar-Rahman ni ada dua kali. Satu Bismillahirrahmanirrahim. Satu lagi Ar-Rahmanirrahim. Dua kali bacaan salah betul-betul. Maka jom hari ni, sekarang ni, baca dulu dengan saya betul-betul, bagi betul-betul tentang kesalahan ni dulu. Tu tak masuk waladhalin. Walaupun lagi dahsyat. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Tambah lam sampai tiga lam. Dia kan biasa aja. Dallin. Dallin. Betul. Betul tak yang saya cakap? Ha. Jadi mari sama-sama kita perbaiki dulu. Waktu sekarang ni, di kala panas tengah hari ni, biar menjadi saksi. Allah Ta'ala menerima amalan kita memperbaiki solat kita. Supaya saya lagi semayang asak, semayang elok-elok. Sedia? Tuan-tuan kena baca doa, baru saya dengar. Kalau tuan baca pelan, saya tak dengar. Kita baca yang salah dulu, baru baca yang betul. Buat dulu yang salah. Okey? Buat yang salah dulu, ikut saya. Bismillahirrahmanirrahim. Tu betul. Nampak macam saya bengong. Saya suruh ikut saya. Baca salah dulu sama-sama. Ya, tinggal saya seorang-seorang. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahman salah. Yang betul Bismillahirrahmanirrahim. Kakak, abang, adik-adik yang mana pergi sekolah, lepas ni di sekolah bila cikgu suruh baca, kita cenderung akan baca Bismillah. Tak salah, boleh baca macam tu, tapi jangan bes. Bis. Jangan bes. Ha, nak bes kat siapa? Bis. Tak apa, ikut lagu sekolah tak apa. Lagu sekolah kan dia melarat sikit kan dia. Bismillahirrahmanirrahim. Betul tak salah boleh? Ha, tapi bis. Jangan bes. Bismillah. Okey, boleh faham eh? Okey, sekali lagi try. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين sekali lagi jaga Ar-Rahmanir-Rahim. Ha, tu baca derah, baca pelan tengok Ar-Rahmanir-Rahim. Ha, bagi betul bacaan, bagi betul bacaan. Okey, teruskan. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أي سؤال سيكي صراط الذين أنعمت عليهم nanti ada bunyi tebal ada bunyi tebal, tapi belah sini tak bunyi langsung. Ha, ni ikut Piramli ke apa ke? Ajis baca bunyi syair, Sudin baca bunyi Arab, Ramli baca tak bunyi langsung. Ha, sekali lagi صراط الذين أنعمت عليهم ada dua belah sini ada, belah sini ada صراط الذين أنعمت macam sebut tali tak mau to, dia terpengaruh dengan lazi tadi dia jadi to. Sekali lagi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Baru betul, clear. Hilang bunyi tu. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Okey. Boleh? Insya-Allah. Insya-Allah bolehlah tu. Risau betul. Okey. Sekadar saja. Apakah siapa boleh jawab tera? Apa hukum panjang, pendek, dengung, tak dengung, qalqalah? Daripada lima hukum ni, apa hukum yang tak ada dalam surah Fatihah? Panjang, pendek, dengung, tak dengung, qalqalah. Lima hukum ni apa yang tak ada dalam surah Fatihah? Qalqalah. Betul. Satu lagi. Qalqalah saja. Ha. Qalqalah betul dah. Ha. Tak apa, tunggu. Kita tanya dulu. Ada lagi jawapan lain? Dengung tak ada. Tak dengung. Ha? Apa dia? Dengung. Betul kan?
Sebab itu surah Al-Fatihah dia adalah asas kepada bacaan kita sehari 17 kali kita baca, tak termasuk lagi zikir, tahlil dan sebagainya. Sebab dalam surah Al-Fatihah tidak ada benda yang manusia tak boleh buat, namanya dengung dan juga qalqalah. Mana ada dengung dalam surah Al-Fatihah? Surah Al-Fatihah direct sahaja, terang dan nyata. Mana ada dengung? Sebab dengung ni dia kena ada, contohnya macam kalau ikhfa hakiki kan, kita nak dengung dia, dia kena masuk dalam huruf. Contohnya min qabl, nun jumpa dengan qaf, min qabl, so dia kena dengung, dia kena masuk dulu min, dia kena bunyi tu. Tak semua orang boleh buat. Surah Fatihah direct ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Direct. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ha, tak ada dengung? Tak ada. Yang hidung mana tak ada. Mana orang sengau boleh baca tak surah Fatihah? Boleh baca? Sepatutnya dia boleh baca. Allah tera. Okey, soalan yang kedua. Kali ni hadiah. Kali ni ada hadiah. Tak tahu aku bawa duit banyak lah. Ada. Soalan. Hang janganlah weh. Hang mengaji. Budak-budak yang tahfiz tak payahlah. Bagilah peluang orang yang bukan tahfiz. Soalan. Berapa huruf yang tak ada dalam surah Fatihah? Awak semua ingat dalam surah Fatihah ada semua huruf? Tak ada. Dalam Fatihah ada beberapa huruf yang tak ada. Berapa? Ha, berapa? Ha, angkat tangan aku tanya lah. Ha, huruf yang tak ada dalam surah Fatihah berapa? Ha, fikir lu. Lekah. Dia kata sepanjang aku mengaji tak pernah orang tanya soalan ni. Berapa huruf? 10? 20? Berapa huruf? Okey, macam ni, nanti dulu, nanti dulu. Yang ni soalan ni tak ada duit, tak ada duit. Tanya dulu, huruf ijaiyah ada berapa? Bungkuih dah. Alif, ba, ta, sa, jim, ha, kho, dal, dan, ro. Ro huruf yang ke-10, ingat. Zai, sin, shin, sad, bod, po, go, ain, ghain, fa, 20. Qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, hamzah, ya. Berapa? Hamzah tak kira lah. Dia jadi 28. 28 huruf dia. Sebab hamzah dengan alif sekali lah. Ha. 29, 28 huruf. So daripada 28, 29 huruf, berapa yang tak ada dalam surah Fatihah? Siapa jawab tadi? Angkat tangan. Siapa jawab tadi? Angkat tangan. Mana? Berapa huruf? 7. Bagi salah satu hurufnya. Shin. Tahniah kakak. Nah, RM10. Mainlah ni. Tahniah. Mabruk. Bagus. Huruf shin tak ada, huruf tha tak ada, huruf jim tak ada. Ha. Semua pakai buruk. Aku rasa aku tahu dah. Dah dapat kat orang lain, tolonglah. Sudahlah. Sudahlah. Ha. Ha. Sebab ada sebahagian huruf apa antara yang tak ada? Huruf vo, vo, vo. Sebahagian ulama kata, sebahagian ulama vo. Sebahagian ulama kata, sebahagian ulama kata, minta maaf. Huruf-huruf yang tak ada ini
Kebanyakannya huruf-huruf dia sentiasa terlibat dengan perkataan-perkataan macam ajib, jahil, jahim, neraka, zulumat, kegelapan, zalim. Ha, nampak perkataan-perkataan macam tu yang banyak. Ha, jadi perkataan tujuh huruf ni tak ada dalam surah Fatihah. Kata apa yang tujuh tu? Balik cari. Macam mana? Pasal macam baca Fatihah lama lah kan? Kalau tanya lagi tak boleh jawab tu. Kita cuba lagi sekali, boleh tak? Boleh? Cuba lagi sekali. Jangan tarik keluar 50 sudah aja. Anam dah. Tak nampak lah ni. Merah tak ada lah. Intipan bara tak ada ni. RM1. Boleh lah kira bagi cukup 10 lah. Nah abang, kira sat bagi cukup 10. Okey, sedia. Sementara dia kira RM10 je. Nak semayang, kena azan, betul eh? Dah azan, kita qomat, betul eh? Soalan saya. Tapi yang ni dia kena buka masa lah, no? Seminit ke lebih kurang begitu lah, saya tengok jam. Boleh eh? Soalan. Dalam azan dan iqamah, berapa kali kalimah alif lam lam ha ada? Tu ambil kan? Ha, satu minit daripada sekarang. Dalam azan dan iqamah, berapa kali kalimah alif lam lam ha ada? Ain, tadi Zuhur dengan azan tak? Ha, tu dia lah. Dah kata dah. Okay, buka kepada semua. 15. 15. 12, 1. 16, 1. Ha? 17. Ay, macam up satu daripada 16 tadi. 14. 13. Ay, makin merah ni. Okey, sekejap. Siapa yang kata 12 tolong bangun tadi? Abang bangun. Berdiri lo. Kata berapa tadi? 13, berdiri. Siapa kata 16 tadi? 16. 16, berdiri. Abang, siapa kata 17 belah sini tadi? Berdiri, berdiri abang. Berdiri. Tengok. Azan dan iqamah. Alif lam lam ha. Tengok elok-elok. Azan awal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ada berapa di dalam ha? Dua. Kira sama-sama. Dua. Lepas tu azan lagi sekali, betul? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berapa dah? Ashhadu an la ilaha ill. Berapa dah? Lima. Ulang lagi sekali. Ashhadu an la ilaha illallah. Berapa dah? Ashhadu anna Muhammadan Rasul. Ada. Berapa? Ashhadu anna Muhammadan Rasul. Berapa dah? Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, hayya 'ala falah. Ada tak? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Berapa? 9. 9. Mana pula 10? 10 kan? 10 kan? Oh, saya salah lah. 10. La ilaha illallah. Berapa? 11. Okey, so azan ada berapa? Iqamah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala shalah, hayya 'ala falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Baba. Jumlah dia baba. Siapa jawab 18? Maknanya duit ni masuk kat saya baliklah. Selamat duit aku. Tuan-tuan minta maaf lah. Kita tengah buat seronok-seronok. Kita tak ada siapa nak hina apa. Tapi saya sekadar nak bagi tahu saja. Berapa tahun kita dengar azan? Soalan simple kita tak boleh jawab.
Ha, maka sebab itu antara salah satu kenapa kami di Mahabatin sendiri kami buat perjalanan solat. Umrah kami buat solat. Kami akan tekankan tentang sejarah solat. Kami akan tekankan tentang sejarah solat, perjalanan solat. Kami cerita tentang rukun solat, bacaan solat. Kami bawa ustaz-ustaz untuk tuan-tuan talaqi itu. Itu antara yang kami buat di Mahabatin. Dalam perjalanan umrah kami buat. Dan kali ini kita ada yang 3.0 punya, insyaAllah nanti akan ada. Tuan-tuan nak maklumat semua, tuan-tuan di belakang. Saya tak larang nak cerita. Saya nak berputih sembahyang dulu. Pukul berapa lah? Habis yang masalah. Sekian. Habis lah. Itu salam lama. Cukup lah. Lama. Apa dia? Sembahyang asal. Hai. Tuan-tuan dengan duduk panas. Tuan-tuan rasa sekejap lah. Sekejap lah. Yalah, tuan-tuan duduk diam. Yang bercakap saya. Saya rasa lah lama. Ha. Ha, pandai hamba. Okey, ayana namuna muslimin dan muslimat tuan-tuan yang saya kasih sekalian. Baik. So kita masuk secara rambang dulu, tak ada masalah. Sekarang saya nak pergi kepada penghujungnya. Okey, tengok elok-elok. So kita dah ada di hujung, kita nak tutup. Tuan-tuan tengok saya betul-betul, saya tahu benda ni berat. Tapi tuan-tuan tolong tengok saya dengan penuh rasa keinsafan, tengok saya dengan penuh rasa macam aku nak belajar. Saya pun tengok tuan-tuan dengan setiap yang saya cakap kat tuan-tuan. Apa kita ni sekarang ni 20% semayang cukup. Otak saya akan berjalan. Hang cukup tak semayang? Macam mana semayang hang? Hang khusyuk tak semayang? Dia duduk bidah saya balik ke dalam. Saya pandang tuan-tuan dengan pandangan penuh keinsafan. Antaranya saya sebut kepada tuan-tuan, Minta maaf. Kalau saya salah cakap, maafkan saya. Saya yakin dalam ni tak ada orang yang ada pengalaman bersama dengan banduan akhir. Lagi 3 hari nak mati, hukuman gantung. Mungkin ada warden penjara dalam ni, mungkin ada. Tapi saya yakin majoriti kita tak pernah. Saya pun tak pernah. Saya ulang alik masuk penjara juga. Tapi saya jumpa orang yang keluar masuk macam tu. Kita tak sempat jumpa dengan orang yang banduan akhir. Hukuman dia hukuman gantung sampai mati. Maknanya dia ni dia tahu dah tarikh sekian dia akan mati. Makna dia duk kira kalender yang. Cerita ini saya dapat daripada Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri, Mufti Wilayah Persekutuan. Kerana Mawib diberi peluang untuk pergi berbuka puasa dengan banduan ini. Dia seorang kan? Dia akhir. Dia nak mati lagi 3 hari kalau tak silap. Nak gantung. Dia masuk. Dia punya tempat dalam penjara. Ada penjara satu lagi. Dalam penjara yang satu lagi dia duduk seorang dah. Depa isolate dia. Dia duduk seorang-seorang. Depa masuk, depa jumpa dia. Antara benda yang depa bagi tahu apa dia? Dia tak banyak cakap. Senyap. Cuba tengok siapa yang senyap sangat tu boleh. Dia duduk senyap. Lepas tu dia kata kami bawa nasi Arab ustaz. Tuan-tuan Zul cerita. Kami bawa nasi Arab pi. Mula dia tengok nasi Arab tu. Lepas tu bila dia mula suap mulut dia. Dia kata apa? Ni masa ni buka puasa. Dia buka puasa dengan sembahyang tarawih dengan dia. Dia kata apa? Ustaz, masa dia suap nasi Arab mulut masuk mulut dia tu, kami tengok dia kunyah tu. Setiap kunyah tu dia nikmat ustaz. Dia rasa setiap butir nasi tu. Sebab lagi 3 hari dia tahu dah dia nak mati. Kita tak sempat lah macam tu. Dan kita pun tak ada pengalaman macam tu. Sebab itu kita tak pernah rasa nikmat ada mak bapak. Tak pernah rasa nikmat ada adik beradik. Tak pernah rasa nikmat ni kedai punya banyak. Kita buat tak tahu ya. Kita tak kawan, tak pi jenguk. Kita rasa orang berniaga tu senang. Kita take for granted banyak benda. Sebab kita rasa esok kita hidup lagi. Banduan ni, dia suap satu suap tu dia kata. Dia kunyah tu. Menikmat sungguh. Sebab dia tahu dah, kali ni dia dapat nasi Arab. Esok lusa tak ada orang mai dah kat dia. Tuan-tuan, 2 hari lagi dia nak mati, tak ada siapa mai. Dia duduk makan roti kering ke apa yang dia duduk ada. Esok dia nak mati lah. Memang kalau dia tak makan nasi Arab sungguh-sungguh ni, dia tak rasa lah. Makan. Sebab dia tahu dia akan hilang nikmat tu. Kita semua akan hilang nikmat tu. Tok Sah kata, mati. Mulut pecah lah.
Nikmat makan tak ada. Mulut pecah, orang panggil telaga buruk lah kan, ada ulcer. Buh kat lidah satu lah. Cakap macam donadak tu. Nikmat cakap hilang. Buh makan, mengunyah ke tepi tu macam kucing. Tu baru pecah mulut. Belum mati lagi tu. So mereka cerita, Dr. Zul cerita lagu tu lah, dia kata. Masa dia semayang untuk terawih tu, setiap kali doa, setiap kali sujud teriak tu. Orang kata pejabat agama orang tak teriak macam dia tu. Tuan-tuan, sebab dia tahu dia nak pergi bila. Jadi saya ambil kesempatan tu dengan saya nak bagi tahu kata. Tuan-tuan tengok Allah Ta'ala ni punya terror tak terror. Sebab saya yakin, keyakinan saya yakin dalam ni ada orang yang lalu hidup susah. Dalam ni ada orang yang ada masalah yang tak settle-settle lagi. Dalam ni ada orang yang berhutang yang tengah cari cara macam mana nak selesai hutang. Dalam ni ada orang yang mungkin tengah cari jodoh, tak jumpa-jumpa jodoh, rasa payah jodoh. Dalam ni mungkin ada orang yang menghadapi jalan dua simpang, dia tak tahu nak pilih mana. Saya cerita ni sebab saya nak bagi tahu kata Allah ni cerdik. Jangan buat dalam hidup kita tak ada Tuhan. Hari ni orang cerita pasal politik negara. Orang bercakap macam seolah-olah politik negara ini ditentukan oleh manusia, bukannya Tuhan. Kita punya risau dengan manusia, kita terlupa kita ada Tuhan. Baru tanya nama Tuhan ada berapa pun kita tak boleh nak jawab. Jadi saya nak cerita kat tuan-tuan dengan beritahu kata, Tuhan ni bijak. Apa Tuhan kata? Perbezaan di antara orang kafir, kafir dengan orang Islam, apa dia? Semayang. Benda pertama yang ditanya di kubur, semayang. Benda yang akan menjadi pemisah nak tentu orang tu iman ke tak, semayang. Siapa yang bersaksi satu orang berulang alik ke masjid 5 waktu semayang, dia adalah orang yang beriman, lelaki itu. Orang yang tengok dia, kena tahu dia tu lelaki beriman. Dia tu perempuan beriman. Semayang jadi tunggak. Sebab apa? Tengok elok-elok. Tidak ada benda dalam dunia yang Allah buat melainkan mesti ada tasawur kepada kita, gambaran kepada kita. Apa dia? Tuan-tuan cuba tengok. Saya tak tahu agama lain, minta maaf lah. Saya tak tahu agama lain. Yang saya tahu agama Islam je, sebab tu agama saya. Apa dia? Islam lah satu-satunya agama yang ajak sistem. Bila lahirnya anak, pertama sekali kita kena azan dekat dia, betul? Kita azan dekat dia, betul? Saya yakin semua orang lalu proses yang sama. Azan. Mula azan sebut apa? Allah alif lam lam ha, betul ya? Allahu akbar, Allahu akbar. Azan ke anak. Tutup azan apa dia? Kalimah last tutup azan. La ilaha. Nampak? Allah letak nama dia juga duk last. La ilaha illallah, nama dia last. Tadi nama dia mula alif lam lam ha. Hak ni dia bubuh nama dia lah. Maknanya daripada azan tu, mula nama Allah, tutup nama Allah. Maaf lah, kalau saya tanya lah. Dalam ni saya yakin, semua orang lahir, dia diazankan. Kita bersama-sama. Kita sama. Apa makna falsafah dia? Apa benda yang dimulakan dengan nama Allah, diakhirkan dengan nama Allah, kita pasti akan bersatu. Contoh, kubur lah. Apa dia? Mula hidup azan Allah. Nak mati apa perkataan last? La ilaha Allah juga. Siapa yang mula dengan azan hidup dia, mati dia tutup dengan la ilaha illallah, dia duduk dalam kubur, dia akan bersatu dengan semua orang Islam yang ada dalam situ. Paling last azan. Azan mula dengan Allahu Akbar, tutup dengan Allah juga la ilaha illallah, dia akan menyatukan kita. Wahabi ke Syiah ke siapa saja akan main semayang juga di satu tempat. Apa formula dia? Mesti dimulakan dengan nama Allah, diakhirkan dengan nama Allah. Sebab itu, maaf saya abang lagi ni, nak kata Allah punya cerdik utus Nabi ni. Sebab itu Nabi ajak kita daripada dalam kehidupan, bangun-bangun tidur, benda mula sekali, alhamdulillah nama Allah dulu. Nak tidur, bismikallah. Problem hari ini kita tinggal semua benda tu. Sebab itu salah satu kaedah yang Allah wujudkan dalam hidup kita, nak praktis buat benda ni,
Allah adakan haji dan umrah. Supaya apa? Tok nek, tok nyang yang lama dah tak buat, mak bapak yang lama dah tak praktis, pi haji 40 hari duduk, amalkan benda ni balik daripada awal. Cucu tak kacau, anak tak kacau. Bangun tidur praktis balik kata alhamdulillahillazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Cuba tengok Allah bijak lagi, Allah utus nabi. Allah ni bijak tuan-tuan. Sebab tu jangan rasa macam dia tak ada. Apa dia? Tengok. Alhamdulillahillazi, segala puji bagi Allah itu, ahyana, hidupkan kita, ba'da ma amatana, selepas mematikan kita, wa ilaihin, dan kepadanya kita akan kembali. Semua orang ingat mati, sabar, belum mati, kepadanya kita kembali. Pilah masuk soft semayang subuh. Betul eh? Kembali kepada dia dulu. Jangan buka handphone dulu. Betul eh? Bijak Allah atok kita. Bijak Allah atok kita. Maka dengan sebab itu, habislah, betul lah, masa saya habis. Saya tak mau ambil masa orang lain. Orang kata gila puasa, gila mikrofon. Orang kata, saya tak mau penyakit tu, saya tak mau penyakit tu. Saya tak ada penyakit tu, insyaAllah. Saya bagi, saya tak mau. Okay. Saya cuma nak kata, saya tahu panas dah ni. Saya pun heran lah orang pulang meranti ni main mengaji tengah hari macam mana tau. Saya tak faham lah. Panggilan pulau dia kata. Jadi saya pun nak kata macam ni kepada tuan-tuan, saya kata macam ni. Jom kita jadikan semayang asas kita. Apa saja dalam semayang, semuanya ada falsafah dalam hidup. Kawan-kawan kata, ustaz habang mereka, kalau nak dengar cerita lagi, mai dekat Mahabadi Malaysia. Saya kata yang tu tuan-tuan nak, tuan-tuan pergi tanya mereka. Saya tak mau habang yang tu. Tuan-tuan pi ke, tuan-tuan tak pi ke, saya tetap kena habang kat tuan-tuan dekat sini. Apa dia? Tuan-tuan, jom jadikan semayang asas kita. Sebab Nabi kata, as-salatu imaduddin. Semayang tiang agama. Apa makna dia? Maknanya, semayang tiang ad-din. Din tu agama. Tapi dalam semayang tuan-tuan tak kata din, agama. Tuan-tuan kata maliki yaumiddin, apa dia? Tuhan yang memiliki hari pembalasan. Maknanya din tu ada terjemah dia banyak. Saya bagi tahu tuan-tuan, salah satu makna din ialah agama. Makna agama ialah cara hidup. Semayang tiang cara hidup. Nak tengok orang yang tahu hidupnya, tengok semayang dia. Kata Dr. Fadilah Kamsah, siapa berusaha mengubah, perbaiki semayang dia, dia sebenarnya sedang memperbaiki kehidupan dia. Contoh saya dah bagi. Kalau tuan-tuan nak lebih dalam lagi, saya bagi contoh apa dia. Last, sebab hari ni orang banyak suka menulis-nulis macam-macam. Tok Imam, saya Tok Imam, tuan-tuan makmum belakang saya, saya baca Fatihah. Lepas Fatihah saya baca surah. Lepas surah saya rukuk, saya sujud, saya bangun, saya sujud, saya berdiri tegak. Saya baca surah, saya tak baca Fatihah. Mana saya salah? Tuan-tuan kena tegur, betul? Eh? Soalan saya, siapa yang layak tegur saya? A. Makmum sebelah sana. B. Makmum sebelah sana. C. Belakang saya. D. Dekat toilet. Siapa yang layak tegur saya? Semua orang tahu yang layak tegur imam yang belakang imam saya. Maknanya yang paling dekat dengan Tok Imam. Kenapa benda itu kita tak buat dalam masyarakat? Hari ini bila berlaku rosak kepada pemimpin, pemimpin masyarakat, agung, sultan, menteri, ketua masjid, ketua qaryah, kenapa orang yang dekat yang tak tegur? Kenapa yang nak tegur tu orang yang duduk kat tandas? Soft pun tak masuk lagi. Duk menerang, subhanallah. Tegur Tok Imam, duk menerang dalam jamban. Soh pun tak masuk lagi. Saya sebut, tuan-tuan gelak. Tapi perangai itulah yang hari ini semua orang duk buat. Pelajar universiti pun nak menegok-degok juga. Sabar, kamu tak tahu macam mana cara mentadbir negara. Nak suruh mentadbir diri sendiri pun gagal. Ha? Kita tak duduk dalam game tu, kita tak tahu.
saya sebab ustaz-ustaz tua pesan dekat saya benda ni. Sebab tu kalau tuan-tuan tengok, saya langsung tak komen dengan politik dan juga apa benda yang melibatkan kepimpinan. Orang tua-tua, ustaz-ustaz tua, dia kata apa? Ustaz Don, kami yang tua lebih tahu negara daripada Ustaz Don. Belajar tak apa, jangan masuk campur. Tenang dulu, esok dah tua terlibat. Ha? Kita nak urus takbir, jadual ceramah pun hitam bukan. Kita komplain dan cerita macam-macam. Bawa bertenang. Bawa bertenang. Jom kembali balik. Mari kita tengok semayang ajak kita bentuk masyarakat macam mana. Last but not least. Apa dia? Saya bukti kat tuan-tuan pasal semayang. Sebab tadi saya ajak tuan-tuan jadikan semayang. Mungkin tuan-tuan tak nampak. Saya dah bagi dua contoh. Satu contoh tadi, azan. Betul eh? Yang kedua, imam makmum. Yang ketiga, last. Apa dia? Apa benda yang elok, yang bagus, yang tidak berdosa tetapi orang takut nak buat dalam masjid? Jangan kata makan. Makan tu sebab tuan-tuan buat peraturan. Kalau masjid lain makan ya, tak ada masalah. Tidur, bohong. Khutbah Jumaat pakai ramai tidur. Apa benda i'tikaf? Hak tu mulia sangat abang. Benda apa yang elok, bagus, tak berdosa tapi orang takut nak buat dalam masjid? Tidak. Jawapannya ialah kentut. Tak tahu kalau orang Pulau Meranti memang perangai kentut dalam masjid. Bersepah, berselerak dah kan. Masuk masjid ambil wuduk ya, benda pertama sekali tahan kentut. Betul tak? Apa benda yang kita boleh belajar? Tahan kentut nak semayang pun ada pengajarannya. Apa dia? Allah nak ajak kata, jangan ingat perut kita seorang saja kita nak lepas kentut tak ketahuan halah. Orang lain pun ada kentut mereka, mereka tahan supaya orang lain selesa dalam masjid. Sama juga macam hidup kita. Jangan ingat marah kita, benci kita, meluat kita seorang eh. Orang lain semua ada marah, benci masing-masing. Tapi semua orang simpan sebab nak duduk sama-sama. Pasal apa? Hang dah buat terajang terlebih kurang. Nampaklah. Semayang ajak kita. Jom tuan-tuan, jadikan penduduk kampung ni yang suka semayang. Bukan suruh jadi Tok Wali. Suka semayang. Sebab semayang akan ajak hidup kita. Kita bentuk semayang dalam kehidupan kita. Okay? Wallahu alam. Saya minta ampun, minta maaf. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Minta ampun, minta maaf kalau saya salah cakap nah. Ada peluang kita jumpa lagi insyaAllah. Apa-apa maklumat tentang saya, tuan-tuan boleh pergi ke Mahabatin Travel and Tours belakang ni sahaja. Yang baik daripada Allah, yang lemah daripada saya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruh fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.